TV KPM Salam sejahtera anda sedang menonton sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven selaku hos anda Sebelum kita bermula saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan Covid-19 seperti memakai pelitup muka dan apabila anda keluar daripada rumah bila keluar tu pastikan keluar untuk urusan penting sahaja dan juga kerap cuci tangan pakailah hand sanitizer gunakan aplikasi MySejahtera untuk scan QR code di mana-mana saja anda pergi dan selain daripada itu kami dah masuk dah bulan kebangsaan sempena Uh, sambutan uh, apa ni hari kebangsaan kita pada 31 Ogos 2021. Dan oleh itu kibarkanlah Jalur Gemilang kita. Tapi soalan yang sangat penting pula untuk hari ini apakah topik untuk mata, mata pelajaran kita pada hari ini iaitu matematik tambahan. Dan siapakah guru kita pada hari ini? Jom kita tengok profil guru. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Nur Shazana binti Kamarudin daripada SMK Puteri Titiwangsa Kuala Lumpur. Hai Cikgu. Hai Sean. Okay, sebelum kita teruskan, apa kata kita amalkan SOP Cikgu? Boleh Sean. Jom boleh. kita ke meja. Di atas meja kita ada botol gel pembahas mikuman ataupun hand sanitizer. Silakan Cikgu. Okay. Saya pun sekali. Okey, baiklah cikgu kita kena sentiasa ikut SOP cikgu. Seperti ya. yang anda nampak di rumah tu, kami uh, ataupun di antara kita tu adalah 1 meter. Berdua-dua pun memakai pelitup muka. muka. Okey, baiklah cikgu. Sebelum kita teruskan, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu lagi sekali kepada kita yang sedang menonton. Uh, baik, uh, nama saya cikgu Nur Syazana binti Kamarudin. Saya mengajar di SMK Puteri Titiwangsa, Kuala Lumpur. Cikgu dah ajar berapa lama dah cikgu? Uh, tahun ni tahun ke-10. Tahun ke-10. Ah. Okey, baiklah cikgu. Dan uh, untuk hari ini bukan kita berdua saja kan cikgu? Ya, betul. Kita ada kawan-kawan ah. saya yang ada dalam talian. Siapakan yes. mereka. Hai semua! Hai semua! Uh, mereka adalah daripada uh, SMK Puteri Titian Wangsa dan juga SMK Seri Ampang Kuala Lumpur. Ya, okay. Uh, sila kenalkan diri anda apabila saya sebutkan nama anda ya. Kita mulakan dulu dengan uh, Shavita. Selamat sejahtera semua. Saya Shavita Kanagratnam dari SMK Puteri Titian Wangsa dan saya bercita-cita untuk menjadi seorang guru. Okey, terima kasih Shavita. Seterusnya kita ada uh, Sahana. Selamat sejahtera. Nama saya Sahana dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Titiwangsa. Cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor. Okey, terima kasih. Dan seterusnya Haikal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Haikal bin Irwi Azhar dari SMK Sri Ampang. Cita-cita saya nak jadi seorang akauntan. Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada uh, Alisha. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Alisha Atiranizam Nizam binti Abdul Azim. Saya bersekolah di SMK Puteri Titi Wangsa. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang ahli forensik. Wow, okey. Terima kasih. Seterusnya kita ada Ryan. Selamat sejahtera semua. Nama saya Ryan Lim dari sekolah SMK Suri Ampang. Cita-cita saya ialah jadi seorang marine biologist. Alright, dan terakhir kita ada Effie sejahtera semua. Saya Chin Ifai dari Sekolah SMK Seri Ampang. Boleh panggil saya Ifai. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang engineer. Oh, Okey, terima kasih. Dan kita dah berkenalan pula dah, dah sudah berkenalan dengan pemimpin kita dan saya sebenarnya nak dapatkan pendapat mereka berkenaan dengan topik kita hari ini. Mungkin saya boleh tanya Ryan, apakah pendapat anda? Uh, saya suka dengan tajuk ni kerana hmm. ia berkait rapat dengan subjek sains terutama ni apabila melakukan eksperimen kita dapat lihat ralat yang daripada dapatan eksperimen serta ralat tersebut dapat diperbaiki oh, okey agak menarik lah aplikasi untuk topik kita hari ini uh, mungkin saya nak tanya Alisha juga apakah pendapat anda um, okey um, pada pendapat saya saya suka dengan tajuk ni sebab tajuk ni dia mudah untuk faham sebab dia libatkan graf, kira kecurunan, pintasan Y dan markah bagi soalan bab ni pun tinggi. Oh, okey, terima kasih Alisha. Dan soalan seterusnya pula saya nak tanya cikgu pula ah, ya. Apa sebenarnya yang kita akan belajar hari ini cikgu? Okay, hari ini kita akan belajar matematik tambahan tingkatan 4. Yeah. Tajuk dia adalah hukum linear. Oh, ha, yeah. hukum linear. Yeah. So, ah uh, maksudnya biasa murid-murid dah belajar di tingkatan 4, uh -huh. cuma hari ini kita akan fokus uh, untuk menjawab-menjawab soalan berkaitan dengan hukum linear. Okey, ha. baiklah Cikgu sebelum kita teruskan lagi, saya nak berehat sekejap boleh tak Cikgu? Boleh, tak ada okay. masalah. Okey, kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Detective TV KPM Detective TV KPM Jalo gemilang di bawah naunganmu. Anda sedang menonton sukses SPN 2021 bersama dengan saya, Sean Siwen dan juga Cikgu Nur Syazana untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu Matematik Tambahan. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Oleh, terima kasih Sean. Okey, so seperti yang saya dah bagi tahu hari itu, hari itu pula tadi, Uh, tajuk kita adalah hukum linear. Yeah. Sebelum kita pergi lebih lanjut tentang hukum linear ni, saya akan terangkan dulu kat mana guna hukum linear ni sebenarnya. Ah yeah. uh, okay. Sebagai contoh tengok graf yang saya buat ni, kan tak berapa cantik kan? Yang ini cantik lekuk dia. Ah mm -hmm. uh, sampai kat sini dia macam ada tak berapa cantik sikit lah lekuk dia tu. Yeah, Jadi yang tak cantik tu maksudnya ralat. Uh, ah macam mana kita nak perbaiki ralat tu dalam bentuk lekuk macam ni susah kita nak baiki sebab susah nak nampak. Yeah. Ha, jadi apa cara dia Kita jadikan dia garis lurus Bila garis lurus kita akan nampak Titik-titik yang tidak kena tu Itulah hmm. ralat yang kita kena perbaiki ah, ha, yeah. Itu guna dia Alright So kita akan pergi Apa yang perlu kita mahir Untuk jawab soalan tajuk hukum linear So yang pertama Masa tingkatan satu Kita dah belajar persamaan linear Tingkatan dua Kita dah belajar koordinat Graf fungsi Dan juga kecerunan garis lurus Ha, tikatan 3 kita dah belajar garis lurus Dan tikatan 4 dalam tajuk matematik tambahan Kita dah belajar indeks, set dan logaritma ha, Kena mahir semua ni lah ya, Baru ya. kita boleh jawab soalan hukum ini ni dengan baik hmm. Okey, So sebelum saya pergi kepada soalan Kita lihat dulu dekat sini Apa yang ada dalam tajuk hukum linear ni So apa yang perlu kita tahu Macam saya kata tadi lah Sean ya. Graf tu tak cantik uh -huh. Kita nak tahu ralat dia dekat mana So kita kena jadikan dia garis lurus Okey, so oh yang okay. ini kita panggil dia hubungan tak linear. Bila kita dah luruskan graf tu, dia akan jadi hubungan linear. So daripada hubungan tak linear nak pergi kepada hubungan linear, kita kena manipulasilah persamaan tu. Aa, ada lapan manipulasi kita boleh tambah, kita mm -hmm. boleh tolak, kita boleh darab, kita boleh bahagi, kita boleh guna sqrt, kita boleh guna log dan kita boleh terbalikkan pecahan. Oh. Aa, okay. boleh. Tapi tengok kesesuaianlah. Ya. Yeah. Alright. So, bila kita sebut hubungan linear, perkataan linear itu sendiri, kita dah belajar masa tingkatan tiga, garis lurus. Okay? Uh, saya nak tanya seorang, lah, uh, Alisha, saya nak tanya, apakah bentuk kecerunan bagi uh, hubungan linear ini, perkataan linear itu sendiri? Y sama dengan MX plus C. Okey, betul. Uh, hubungan linear iaitu Y sama dengan MX tambah C. Apa beza dia? Kita tengok daripada graf ni semua y kecil, x kecil. Yang hukum linear ni semua y besar, x besar. Oh, itu je beza dia. Kenapa kita guna besar dan kecil? Sebab kita nak bezakan, Sean. Yeah. Yang lama adalah y kecil. So macam mana saya nak bezakan graf baru? Ah, ha, so kita buat dia y besar dan x besar. Ha. Satu lagi, kadang-kadang yeah. bila kita dah tukar dia kepada hubungan linear, dia jadi tak cantik. Kadang-kadang dekat sini dia jadi 1/y mm -hmm. ataupun dia jadi x/y per y, so tak cantik. Jadi bila kita nak tulis banyak-banyak persamaan tu dekat sini nanti semua orang pening. Yeah. Terus ini semua bagaikan, tak nak jawab soalan nanti. Ini ya. bagaikan dia macam mewakililah ke semua nombor yeah. yang tak cantik tersebut. Aa, so kita letak dia besar. Kalau kita tak kecil sama pula dengan garis lurus yang sebelum ni kita belajar sedangkan yeah. yang ini adalah hukum linear. Ah, okay. So y dan X kita tahu dia mewakili paksi x dan paksi y. M pula saya nak tanya siapa eh? Haikal, M mewakili apa, Haikal? kecerunan. Yes, betul. Bagus. Ha, M adalah kecerunan. C pula Haikal, satu lagi. C adalah pintasan Y. Yes, very good. Ha, ada pintasan Y dan Y dan X besar dan Y besar adalah paksi X dan Y yang baru. Okay. Okay, apa lagi yang perlu kita tahu? Okey, garis lurus penyuaian terbaik ataupun kita sebut best fit lah. Ah, ha, macam tu dalam BI dia best fit. So, apa ciri-ciri garis lurus penyuaian terbaik? Yang pertama, ia menyambungkan kebanyak titik yang diplotkan pada graf. Yang kedua, titik-titik yang terletak pada garis lurus penyuaian terbaik itu bertaburan secara seimbang. Okay, apa benda yang saya cakap ni sebenarnya kan? Okay, kita tengok contoh. Alright, Kita tengok graf yang pertama. Kita lihat garis lurus ni kena kebanyakan. Sebab banyak yang dia boleh kenalah. Yeah. Aa, kita tahu kita lihat kita ada lima titik. Mm -hmm. Dia kena tepat tiga titik. So, banyaklah tu. Aa, dan satu lagi, apa maksud bertaburan secara seimbang tu kita tengok yang tak kena satu dekat atas satu dekat bawah Ah ha, seimbanglah Aa. dia tak boleh atas tu lebih banyak daripada yang bawah ah yeah. ha, itu bukan best fit nama dia itu bukan penyuaian yang terbaik mm -hmm. ah ha, ini maksudnya yang terbaiklah kita tengok yang kedua ha, dia kena kebanyakannya cuma dia tak bertaburan secara seimbang tengok yang atas ni kita ada satu dua tiga empat oh ah ha, yang bawah ada satu je Aa, kan tak seimbang tu. Yeah. Jadi dia bukan garis lurus penyuaian yang terbaik. So bila berlaku macam ni, kena buat baliklah. Lukis balik. Okey. Ha itu. Alright. So kita dah tahu apa uh, konsep yang dalam hukum linear ni. Now, boleh kita pergi kepada soalan Sean? Boleh cikgu. boleh. Okey, mari kita tengok soalan. Okey, contoh soalan satu. Pemboleh ubah x dan y dihubungkan oleh y sama dengan 2x kuasa 2 tolak q per x. Satu garis lurus diperolehi dengan memplotkan xy melawan x kuasa 3 cari nilai h dan q alright so dekat sini kita keluarkan dulu persamaan yang dia bagi okey so kita tengok pada paksi y ni paksi y kita adalah xy okey persamaan yang dia bagi adalah y okey yang belakang ni pula x kuasa 3 yang ini x kuasa 2 so macam mana saya nak samakan dia So tak payah pening, kita tengok kepala dia dulu. Kepala dia yang mana? Kepala dia yang Y ni lah. Ah, jangan pening-pening tengok eh ada Y, ada X. Macam mana nak samakan kedua-duanya sekali? Kita samakan satu je dulu. Okey. Ambil kepala saja dan yang belakang akan ikut sekali. Okey. So kita tahu paksi Y kita adalah XY. Yang ini adalah Y. So um, saya nak tanya siapa eh ya? macam mana nak jadikan dia XY? Saya tanya Ryan lah Ryan. Macam mana saya nak jadikan Y ni XY? Tambahkan X kepada kiri dan kanan. Okey, betul. Ataupun kita boleh darab keseluruhan persamaan tu dengan x kita darabkan semua ya. okey Ryan lepas kita darab semua dapat apa Ryan xy sama dengan 2x kuasa 3 uh, tolak 9x per x okey alright ah ha, q ya Ryan bukan 9 dia confuse pula 9 dengan q ha. okey Alright. So dekat sini uh, kan kita permudahkan. Ya. Okey, x dengan x kita boleh permudahkan. So kita dapat xy sama dengan 2x kuasa 3 tolak q. Ah, cuba tengok. Sama dah kan? Kan dah sama? Ah, ya cikgu. Ah, ha, kita samakan satu je kepala je yang belakang akan ikut. Okey? Alright, so kita pergi ke balik kepada konsep y sama dengan mx tambah c. So yang belakang ni, xy ni adalah saya punya y besar. Ah. Dua ni saya punya m yang mewakili kecerunan. Yeah. X besar saya adalah x kuasa tiga. Dan c dan negatif q ni adalah c saya punya pintasan ini yang Aa. cikgu sebutkan tadi lah nak nampak dia nak cantikkan dia sikit ya. Yeah. supaya tak nampaklah bukan dia nampak buruk tapi ya ni lebih senang untuk difahami lah ya. Ah lagi mudah daripada bentuk ni kan dah pening tu. Ah yeah. kan ni lagi simple kita tengok. Mm -mm. Alright. So kita tengok so, soalan dia nak cari nilai H dan Q. Okey. So dekat mana nilai H dan Q tu kita lihat. Dia dah bagi dua titik. So kita kena gunakanlah apa yang dia bagi. Ah so kita ada titik H 13 dengan 3. Alright, so tiga ni sebenarnya pintasan ni dia ada koordinat sebenarnya. Sebenarnya. Okey. Saya so, nak tanya siapa eh? Ah uh, okey, Sahana. Berapa koordinat pintasan ni? Pintasan C saya bagi graf ni. Yang koordinat kosong tiga ke cikgu? Ah ya betul. Okey, untuk kosong dia paksi x, x kuasa tiga. Dan untuk tiga dia paksi y, x, y. Okey, betul. Ah okey. So kita tahu daripada koordinat kosong tiga ni, kosong ni x kuasa tiga punya. Ah, ha, ah tiga ni XY punya. Ya. Ah ha, sebab ini paksi X punya, ini Y punya. Cuma kita tak lah pakai Y biasa dah. Kita tengok yang kita punya persamaan yang barulah. Okey. Lepas tu kita masukkan dalam persamaan kita. Okey, ni persamaan yang kita dah permudahkan tadi, saya masukkan. Ah ha, so nampak saya gantikan XY saya dengan 3, X kuasa 3 saya dengan kosong. Okey. Lepas tu kita permudahkan. So kita dapat 3 sama dengan negatif Q. Permudahkan lagi kita dapat Q sama dengan negatif 3. Selesai nak cari oh, nilai macam Q. Macam tu je ke? Macam ni je. Oh. Ha, so macam mana nak cari nilai H pula? Kita, tadi kita dah ganti dengan kosong 3 kan? Yang yeah. kita tak pakai. H13. Yang itulah kita ganti kan? Ha, so H ni X kuasa 3 punya. Mm -hmm. 13 XY punya. So sama juga kita gantikan balik dalam persamaan yang kita dah permudahkan tadi. Yeah. Ha, ni saya ganti ya. 13 saya adalah xy h adalah x kuasa 3 mm -hmm. q pun kita dah ganti kenapa kita dah dapat daripada yang atas ni ah. ha ah kita ganti balik so kita ah, ni dah nampak linear biasa dah ni kita permudahkan ah ini dah nampak linear biasa kita dah jumpa okey saya tak payah cerita lanjutlah yang linear ni semua dah mahir so kita terus cari nilai h sama dengan 5 so selesai lah kita dapatlah cari nilai h dan juga nilai q ah okay. ha, macam tu saja alright so kita tengok contoh yang kedua pula Alright, pemboleh ubah X dan Y dihubungkan oleh Y sama dengan K per kuasa X. Satu garis lurus, deploy dengan memplotkan graf log 10Y melawan X. Dia ada dua soalan. Eh. Soalan yang pertama, ungkapkan Y sama dengan K per kuasa X dalam bentuk linear. Yang B, dia nak cari nilai K. Biasanya murid, bila dia nampak log dia, ah, sudah. <laughs> dia dah panik. Yeah, kan? Ah, kan? ha, bila dia panik, dia gabra, dia, dia blur, hmm. dia tinggal. Ha, padahal sebenarnya konsep dia mudah saja. Apa-apa pun, kita keluarkan dulu persamaan asal. Okay? Lepas tu baru kita tengok graf kita. Alright? Yang Y ni, ini yang asal. Dekat graf kita adalah log 10Y. Ha, saya dah kata tadi kan, samakan kepala dulu. Kita samakan yeah. Y dulu. So, daripada Y ni, macam mana nak jadi log 10Y? Uh, siapa ya saya nak tanya? Ifai uh, lah, Ifai. Macam mana saya nak dapatkan log 10 persamaan itu dengan log Ya, yes, betul. Ah kita bagi log kiri dan kanan. Dua-dua kita bagi. Ah dia macam lah, Sean. Kalau kita bagi gula-gula kat hmm. kawan sebelah, yeah. kawan sebelah ni takkan tak bagi. Ha, Kecik hati dia kan. Ah so yeah. kita bagilah kiri dan kanan. Adil. Ah matematik tu. pun nak kena adil kan. ah. Alright. So sampai sini hmm. ah ini kita kena tukarlah kepada kita ikut hukum log. Okay, hukum log kata bila bahagi dia akan jadi apa? Ah Eli. eli Ah Alicia, kalau hukum log bahagi dia akan jadi apa kalau ikut hukum log? Kalau ikut hukum log dia akan jadi negatif. Okey betul. Ah ha, negatif ataupun kita tolakkan dia. So kita dapat log 10y sama dengan log 10k tolak dengan log 10 5 kuasa x. Yang ini pun masih lagi belum permudah kita masih lagi guna hukum log. Hukum log kata apa kita boleh buat, kita bawakan X tu ke depan. Oh. Ah, ha, sudah so macam dah nak jadi dah kan. Syangkan macam A dah nak jadi. Macam A dah nak jadi dah tu. Ah, ha. ha. so apa pula kita buat? Kita keluarkan dulu y besar sama dengan mx besar tambah c. Okey, now kita compare. Y dah dengan y. Ya. Yeah. M ni tak mana tak tahu. X ni ah ni dekat sini. Dia dekat belakang pula. Ah, ha, sebenarnya mm. kedudukan dia dekat depan patutnya. So kita bawalah dia ke depan. Oh, barulah dia jadi bentuk yang kita nak. Ya. Yeah. Okey. So sampai sini kita tahulah. Ah, ha, ni dah jawablah soalan A saya. Oh, ha. macam tu je lah. Ya, ini Y besar saya, hmm. yang ini X besar saya, ya ini saya punya kecerunan, ya ini pintasan. Dah dapat. Selesai soalan A kita dah jawab. Ah, ha, soalan oh. B cari nilai K. So sama juga kita ambil daripada titik yang dia bagi. Dia dah bagi satu dah payah pening-pening nak pakai titik mana dia dah bagi ah ya. ha, so kita guna saja so kosong ni siapa punya ah ha, siapa pula saya nak tanya eh ah ha, shavita tolong saya kosong siapa punya negatif 2 siapa punya ah uh, kosong x punya dan negatif 2 uh, nilai log 10 y punya okey betul kosong x punya negatif 2 log 10 punya dah tahu siapa punya kita masuklah dalam persamaan kita ah uh, kita gantikan dia Alright, so saya gantikan log 10y saya dengan negatif 2, x saya dengan kosong. Okay. So tak log k akan kekal lah, log 10k ni akan kekal sebab tak ada apa-apa kita nak ganti kan. Yeah. Alright, so kosong darab log 10, 5, kosong lah, tak ada nilai. Okay. So kita dapat negatif 2 sama dengan log 10k. Ah Sampai sini biasa murid tinggal, ni lah kot jawapan dia. Ah Tapi sebenarnya tak boleh eh, sebabnya kita masih lagi ada log. Soalan nak k saja dia tak nak pun log tu oh ya betul. Ah so macam mana saya nak hilangkan log tu? Ah uh, Haikal. Macam mana saya nak hilangkan log ni? Apa yang patut saya buat? Pindah. Pindah. Pindah dia jadi apa? 10 kuasa negatif 2. Yes, betul. Kalau ikut hukum log, kita pindahkan 10 tu pergi belah sana, dia tolak negatif 2 tu naik atas. Oh. Ah, dah lah pergi rumah orang, tolak pula orang tu naik atas ya <laughs> tak? Suka hati dia aje. Ah. Okey. Aa, ah, so sampai sini jangan tinggal macam ni, ni tak habis lagi. Permudahkan, tekan kalkulator kita akan dapat K sama dengan 0.01. Satu. Ah, itulah oh, dia. Itu. Kan kita dah jawab soalan A, soalan yeah. B. Alright, kita tengok contoh satu hmm? dengan contoh dua. Dua-dua ada persamaan. Ya. Yeah. Macam mana pula kalau dia tak bagi langsung persamaan? Oh. Ah, contoh, yang ni. Dia bagi macam ni je. Rajah di bawah menunjukkan graf X kuasa 2 per Y melawan 1 per X. Ungkapkan Y dalam sebutan X. Tak ada persamaan pun dia bagi. Dia murid, dia nampak lain sikit ni. Dia rajin lah. Okay. Jangan risau, jangan panik. Keluarkan. Persamaan asas kita adalah Y sama dengan MX tambah C. Keluarkan yang itu dulu. Okay. So, kita tengok kita punya paksi. Y besar saya, inilah dia. Dah ada. Maklumat dah ada. Okay. Alright. Next, kita ada X besar. X besar, dah ada. Benda semua dah ada. Ya okay. Kita gantikan dulu. Dah ada eh. So now, kecerunan. Ni M ni kecerunan eh. Macam mana kita nak cari kecerunan? Kita dah ada dua titik. Alright, daripada dua titik ni kita cari dia punya kecerunan. Okey. Uh, Ryan, saya nak tanya, apa formula untuk kita cari kecerunan? Y equals MX sama fasi. Okey, betul. Eh, bukan. Itu garis lurus kecerunan. Oh, kecerunan. Ah, kecerunan. Uh, X kuasa 2 per Y sama dengan M uh, bracket 1 per X tambah C. Alright, okay. Ha, ini kita dah belajar masa tingkatan 3. Eh, Eh, tingkatan 2. Sorry, kita dah belajar. Kita ulang balik saja. Okay. okay. Alright, so mana 1 X1, mana 1 Y2. Kita sendiri yang tentukan. Ha, Sean sure nak mana? Katalah nak sini X1, ni Y1 pun boleh. boleh. Kalau nak ni X1, Y1 pun boleh. Ah. Kita fleksibel. Yeah. Pilih saja. Okay, katakanlah saya pilih. Yang ni saya punya X1, Y1. X2, Y2. So, kita masukkan dalam persamaan. So, kita dapatlah kecunan kita adalah 3 per 2. Okey, kecunan dah dapat. Sekarang ni apa lagi yang tinggal? C. C tak perlu kira. Eh. Kita dah nampak ni. Dia pintas dekat Y sini. Ha, kita nampak dia pintas dekat negatif 5. So, nilai C saya adalah negatif 5. Okey. Oh. Ha, so, terus ganti. Masukkan. So, kita dapat X kuasa 2 per Y sama dengan 3 per 2. Darab 1 per X tolak 5. Alright. So macam mana pula soalan tak habis lagi eh? Soalan nak ungkapkan y. Kita ada x per y. Okey. So apa nak buat? Kita pindahkan y tu. Okey. Ah ha, kita pindahkanlah. Macam saya kata tadi Sean kita yeah. dah bagi sebelah, kena lah bagi kawan sebelah lagi kan? Kan Aha. dia tengok kecil hati. Ha, kita bagilah sama rata. Yeah. Right? Ni maksudnya darab eh, bukan bagi-bagi Susu kati je. Ah ha, dia darab. So kita dapat x kuasa 2 sama dengan 3y per 2x tolak 5y. Tak habis lagi, kita masih ada lagi pecahan. Kalau saya lah, saya suka elakkan pecahan. Ya, cikgu. Ha, so, sama juga. Kita bagi kiri dan kanan. Kena adil. Ha. Okey? Ha, so, kita akan lah dapat. Ha? Yeah. Kita bagi sama rata, cikgu. Ya, yeah, sama rata. Ha. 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 Kalau sini bagi dua gula-gula, sini pun kena bagi dua gula-gula. Ah, -gula. ha, ha. adil. So, kita dapat 2X kuasa 3 sama dengan 3Y tolak 10XY. Kita nak Y Eh? So, apa perlu kita buat? Kita faktorkan Y tu. Okey? Saya keluarkan Y. So, yang tinggal adalah 3 tolak 10X. So, saya nak Y je ni. Ha, yang ini kita tak nak. Ha, kita bawa lah dia pergi sana. Tak nak kan? Ha, campak. Macam tak ada habis makan, tak nak buang. ah ha, <laughs> macam tu. So kita dapat jawapan air kita adalah Y sama dengan 2X kuasa 3 per 3 tolak 10X. Okay, ha, so kita dah lengkap untuk jawab soalan ini. Maknanya kita dah ha. kita dah jawab dah soalan berkenaan dengan log. Uh, yang ada log 10 yang dah diberikan uh, apa Samaan. ni dia punya apa persamaan dia hmm, dan Sekiranya tidak diberi persamaan tetapi diberikan graf dan kita dah selesai dah untuk menjawab soalan tersebut dan sebelum kita teruskan lagi apa kata kita berehat ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 DD TV KPM TV KPM Kembali semula ke Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan cikgu kita pada hari ini, cikgu Nur Shazana daripada SMK Putri Cita Wangsa untuk mata pelajaran matematik tambahan. Nah, sebelum kita dah selesai untuk jawab tiga soalan, jom kita ke soalan yang seterusnya. Silakan cikgu. Terima kasih Sean. Tadi kita dah tengok soalan yang tak ada lukis graf. Yeah. Okay. So kali ni kita pula nak lukis graf. Tadi graf dah dibagi. Yeah. Sekarang kita nak lukis graf. Okay. Alright, uh, saya tak payah baca panjang-panjang lah ya. Saya cerita yang ni lah. Tasha pembo uh, pemboleh ubah ini dihubungkan oleh persamaan. Okey, ini persamaan kita. Dia dah bagi dekat situ. Alright. Dengan keadaan H dan K ialah permala. Alright, jadual di bawah menunjukkan nilai-nilai bagi dua pemboleh ubah U dan V yang diperolehi daripada eksperimen tersebut. Okey, untuk soalan ni dia ada beberapa proses. Proses yang pertama, kita kena bina jadual. Yang kedua, kita plot. Yang ketiga kita cari kecurunan dengan pintasan dan yang terakhir kita compare. kita bandingkan. Okey. Tapi katalah murid terlupa. Apa proses dia sebenarnya lupa? Jangan risau, ikut saja soalan. Soalan tu sebenarnya dah ceritakan proses satu persatu. Oh, okey. Ah, dah ada. Jangan kita panik pula. Ah, tengok aja soalan. Saya kata tadi yang pertama apa? Kita bina jadual eh? Yeah. Dia dah sebut dah. Bina jadual baharu. Ah, kan dia dah bantu kita kan? Mm -hmm. So ikut saja. Dia kata satu per U per satu per V. Okay, kita buat dulu. Mana saya nak dapat satu per U tu? Ah, ha, daripada sini lah. Nilai ni. Ah, ha, satu per U maksudnya satu per satu point dua lima. Yang satu per V pula sama juga. Satu per dua point lapan lima tujuh. Macam tu. Okey, saya nak suruh lah orang lain nak jawab takkan saya pula jawab kan. Okey, untuk satu per U yang pertama ni. ah, ha, Shavita, berapa dapat? Tekan kalkulator satu per U. Uh, 0.80. Okey, betul. 0.80. Satu per V, Syabita? Uh, 0.35. Okey, 0.35. Kalau kita tekan kalkulator, sebenarnya nilai dia panjang. Betul tak, Sean? Ah, Nampak betul, Sean Ibu. tekan Ibu. tu? Ada berapa ah. beberapa titik perpuluhan. Saya baru je nak tanya cikgu. Kita ah. sebenarnya nak letak uh, titik perpuluhan dia ataupun berapa banyak angka di okay. belakang. Uh, titik tersebut. Alright. Sebenarnya boleh je tulis sebab banyak kita nak tulis pun. Ah yeah. ha, katalah kalkulator tu bagi panjang nak salin semua pun tak apa. Cuma oh. kita buang masa Ya yeah, betul. Sebab dalam nak lukis graf nanti, mm -hmm. dalam graf kita boleh baca dua tempat perpuluhan saja. Ya. Ah ha, so tak apa tulis panjang-panjang. Tapi bila tulis dua tempat perpuluhan ni pastikan bundaran anda betul. Proses pembundaran tu betul. Jangan silap bundar. Kalau silap bundar salah lah. Ah ha, dia dalam mat tak ada turtle eh. <laughs> dia ah. sama ada betul atau salah. Ya. Ah ha, dia tak ada tertel. Ah ha, kalau nak buat tiga pun boleh, empat titik perpuluhan pun boleh. Empat tempat perpuluhan pun tak apa, tak ada masalah. Ah. Okey, tapi dalam graf kita akan baca dua sahajalah. Okey. Okay. Alright. V. So yang kedua pula kita ada 2.0 untuk U. V saya ada 0.625. Ah um, siapa pula belum lagi? Ah uh, okey, Haikal. Berapa dapat? Okey, satu per V? Satu 1.6. enam. Satu enam. Okey, betul. Alright, terima kasih Haikal. Alright, so yang ketiga pula, tiga kosong. Kita suruh Sean lah jawab. Ah, okay, Sean, tiga kosong. Berapa dapat Sean? satu okay, per U. Okey, tiga kosong. Satu, satu bagi tiga kosong dapat uh, kosong ataupun sifar tiga-tiga. Yes, betul yes. Sean. Okey, uh -huh. last sekali. Satu per V? Uh, 2.25. dua dua lima. Okey betul lah. terbaik lah Syah dah. Oh, Alright betul tepat sekali. So lagi tiga ni saya laju je lah. Ah okey. Sebab yang sama. Mm -mm. Okey. Alright. So bila kita dah buat jadual ni, next step adalah ha tengok soalan dia. Dengan menggunakan skala yeah. 2 cm kepada 0.1 pada paksi 1 per U dan 2 cm kepada 0.5 unit pada paksi 1 per B lukiskan satu garis lurus penyuaian terbaik. Nampak dia dah guide kita dah. Nak kena buat garis lurus okey berdasarkan titik yang kita bagi. Alright kita buat dulu dia punya skala ada punya paksi. Okey, sini ya eh, saya nak tegur eh. Biasanya murid dia suka buat ni sampai ke hujung-hujung ni. Ah. Okey, saya tak galakkan sebab ada ketika bila kita buat garis lurus tu, kita tak jumpa pintasan dia. Rupanya pintasan dia dekat bawah ni. Oh. Ah, jadi bila buat tu pastikan naik satu ataupun dua lah itu lebih baik. Ya. Ah, untuk keselamatan. Kalau buat-buat hmm. tak jumpa, dah lepas tu kita kena padang balik. Dah buang masa. Uh -huh. Ah, jadi kita untuk keselamatan lah orang kata kan. Ya. naikkan satu. Okey. Alright, so kita tahu paksi Y kita eh paksi Y pula X besar saya 2 cm kepada 0.1. Ha tu dah. 0.1, 0.2 sampai 0.8. Mana saya tahu sampai 0.8? Ah kita tengoklah yang atas ni. Maksimum adalah 0.8. Ha, janganlah buat panjang-panjang pula. Dah buat pun boleh. Tak ada masalah. Ha, Alright. 1 per V pula. Dia bagi 2 cm kepada 0.5 Ah ha, tu dia 0.5 1.0 1.5 ini sifar 5 lah. Okey ah ha, murid-murid boleh sediakan kertas graf kan? kita plot sama-sama. Kita buat bersama-sama. Okey. Alright so yang pertama aa, jangan lupa tulis kita punya paksi 1 per v dan juga 1 per u. Alright. Ah ni pun saya nak pesan juga ni. Bila buat pastikan pakai pembaris panjang. Okey. Pembaris panjang bawa dalam exam pembaris panjang ni selalu guna pembaris pendek. Bila pada pendek nak sambung ha, itu yang jadi dua kali tu. Oh, Bila dua ialah. kali, kita tak dapat lah Syam, penyuaian yang ha. terbaik tu. Ya, yeah, betul. Tak berapa cantik kan. Ha, jadi bawa barang panjang. Belilah satu, berapa sen je kan. Ha. Ha. belilah satu untuk exam nanti. Okey. Alright, so kita plot. Yang pertama kita ada 0.8 dengan 0.35. So lebih kurang ha, kat sini lah. Okey, situ. Alright. So katakanlah murid tak tahu. Dia macam tak tahu nak plot 0.35 ni kat mana sebenarnya. So ada cara sebenarnya. Alright, so kita tahu daripada kosong sini, mm -hmm. kalau Syong perhatikan kita ada 10 kotak kecil sebenarnya kat situ. Ah, ya cikgu. Ah, kan? Yeah. Jadi kita kena carilah satu kotak kecil tu nilai dia berapa. Hmm. -mm. Alright, so kita bahagikanlah 0.5 bahagi dengan 10 kotak kecil ni. So kita dapat 0.05. So satu kotak mewakili 0.05. Okey. Yeah. Now, kita nak plot yang ni tak ada masalah. Sebab dia 0.1, 0.2 je. Yang 0.5 ni biasanya murid bermasalah. Alright, so apa nak buat? Okey, cuba Syong tekan dekat calculator. 0.35 bahagi okay. dengan 0.05 berapa dapat? Uh, dapat 7 gitu. 7. So 7 kotak kecil. Ah kita tanda ah tanda dapat oh, 7. Sana. Yeah. Ah so cuba yang kedua pula. Ah uh, 1.6 bahagi dengan 0.05. 1.6 bahagi 0.05 uh, 32. 32. Ah so kita kiralah 1.05 sini so 32 10 20, 20 30 1 2. 1, 2. Ha, ah. Ah, ha, tapi jangan lama sangat tekan eh. Nanti kan yeah. buang masa belaka soalan ni. So penting bila Excel eh. laju sikit tekan. Okey. Yeah. Alright, next kita ada 2.25. Alright, so kita ambil 0.33 2.25 dekat situ. Ah uh, 0.25 2.55. Ah uh, kita plot sama-sama eh. 0.21 dengan 2.75. Ni saya dah buat. 0.17. Ah uh, sinilah. Dorang dengan 2.9. Okay. Alright. Ha, dah dapat dah yang tu. Alright. So next step apa nak buat? Ha, kita buat garis lurus penyuaian terbaik. Apa syarat dia? Yang pertama, kena titik seberapa banyak yang mungkin. Syarat yeah. yang kedua, kena bertaburan Sorry. secara seimbang. seimbang. Yeah. Okay. Sean, saya dah bagi kertas graf kan, Sean? Kan? Ada, Ah, ya. ha, Kita bagi, Sean. Kita tengok dia buat garis lurus penyuaian okay. terbaik. Jadi ke tidak tu? Okay. Lah. Saya dah ada kat sini, Ego. Ya. Ah uh, yang murid-murid yang dah siap boleh tunjuk eh? Ha saya nak tengok garis lu punya yang terbaik tu macam mana rupanya tu. Okey cikgu saya akan gunakan pen marker ni supaya uh, guys dia nampak tebal sikit. Ah uh, okay. dalam exam jangan pakai pen marker eh. Ha uh, ah, dekat jadi, sini saja. Uh, ah, hanya untuk uh, untuk apa ni? Untuk mereka yang menonton di rumah lah, mungkin uh, tak nampak kalau guna pen nanti kan. Sekarang kalau saya pakai pen marker habis semua orang pakai pen marker dekat <laughs> exam tak boleh eh. Ah uh, mesti pakai pensel. Luker graf mesti pakai pensel. Okay, pakai cuba, pen pun cikgu. tak boleh. Ah uh, kita tengok tu betapa gigihnya uh. seorang ah uh, menyambungkan dia. Ah, ha, kita tengok garis lurus penyuaian terbaik ni. Okey, go. Ini dia lah. Lebih kurang lagi, go. Ya, yeah. ha, itu dia Sean punya graf. Alright. Yang lain, murid lain nak sama tak dengan Sean punya? Kita tengok mana yang lain ni punya graf ni. Boleh tunjuk? Boleh tunjuk? Dah siap? Ya, yeah. ha, betul. Alright. Oh, terbaiklah korang ni. Tak sia-sia saya datang hari ni. <laughs> alright. Ha, alright. Ni dia garis ha. penyuaian yang terbaik. Baik. Alright. Okey, very good. Terima kasih. Tanya-tanya, okay. tanya. terima Kasi kasih tuanlah. Semua dengan dengan bantuan cikgulah. lah. Ah. Ah, macam <laughs> tak tu. Tak apa, kita belajar sama-sama. Saya pun masih dalam proses belajar lagi. Okey, so kita dah buat graf. So yang kedua kita kena cari dia punya kecerunan dan juga pintasan. Alright. So kita cari kecerunan dulu. Rumus kecerunan macam yang tadi kita guna tu. Okey, titik mana yang ambil? Titik mana nak ambil? Pastikan kita ambil titik yang kena tepat atas garisan. Okey. Ha, contoh yang tepat saya ambil yang ni lah. Yang awal dengan yang bawah sekali. Okay, sebab tu yang tepat. Ah, ha, so kita gunakan koordinat dua tu lah. Alright, untuk cari kita punya kecerunan. Iaitu 0.8 dengan 0.35, 0.17 dengan 2.97. Ah, ha, itulah dah. Kita masukkan nilai tu dan kita dapat nilai kecerunan kita adalah negatif 85.21 ataupun kita bagi dalam 0.22 boleh. Fleksibel. Yeah tak bagi pecahan boleh nak bagi dalam poin pun boleh okey alright next kita sambung kita nak cari pintasan pula okay, Inilah pintasan dia kita boleh dapat terus 3.55 jangan risau ya sekiranya murid punya pintasan tu tak sama dengan saya itu biasa sebab kadang-kadang bila kita lukis tu mesti ada error sikit Aa. jadi kalau berbeza sikit tu tak ada masalah ya cikgu saya punya 3.6 cikgu pun boleh, boleh tak ada masalah ah ha, dia terima itu yang Aa. bestnya tajuk ni dia bukan rigid jawapan dia okey mesti 3.55 ah ha, tak kita ada julat dia ya Ah, so jangan risau. Katalah bila cek, eh, kenapa jawapan kawan lain nak? Ah, jangan risau. As long tak berapa jauh sangat, hmm. okey. Okey. Alright, selepas tu kita tengok soalan C pula. Dia kata cari nilai U apabila V sama dengan 0.541. Okey, yang ini biasanya murid dia terus ambil tau Sean kat sini. Dia terus ambil nilai V ni. Sebenarnya salah sebab kita adalah 1 per V. Bukan ah. V. Ah, oh, okay, okay, so okay. apa nak buat, kita kena improvise dululah. Yeah. Ikut persamaan. Ah kita buat 1/0.541 kita dapat 1.85 baru kita cari pada graf 1.85 right? kita tarik dia ke bawah ah dekat situ so kita dapatlah jawapan dia dekat situ 0.43 Ah okey Right? tapi itu satu per u soalan nak u ah improvise lagi manipulasi lagi Ah ha, terjadi macam tu lah 0.43 kita dapat 2.336. Okey. Tu so, selesai soalan C1. Soalan C2 pula kita ada H dengan K, alright. So apa nak buat dekat sini? Gunakan persamaan. Ah ha, dekat sinilah kita kena manipulasikan kita punya persamaan. Alright, persamaan kita adalah V per H sama dengan U per 2K tambah 9U. Okey, so Y besar saya adalah 1 per V. Okey, tengok balik Y besar kita. So macam mana nak dapat 1 per V? Ah, siapa tahu? Ah, uh, Sahna, macam mana saya nak dapatkan satu per B daripada persamaan ni? Apa perlu petak step pertama yang perlu saya buat? Hmm, saya rasa saya kena terbalikkan kiri dan kanan kot. Yes, very good Sahna. Betul. Alright, kita terbalikkan kiri dan kanan. Okey, supaya sama. Lepas tu kita pecahkan dia. Jadi macam ni. Ah, pecahkan. Ah, ya patut kita boleh permudahkan U tu. Lepas permudah, kita dapat H per V sama dengan 2K per U tambah sembilan. Ah, dah nak jadi dah tu. Dah nak jadi dah. Okay? So yang kita tak perlu sekarang ni H. Alright? So tak perlu. Apa perlu kita buat? Kita bahagikan semua tu dengan H. Alright? Bila bahagi letakkan H tu dekat bawah. Eh? Bukan dekat atas. Itu darab Dekat atas. Bahagi tempatnya dekat bawah. bawah. Okay? Permudahkan. Alright. Ah, X saya adalah satu per U. Ingat ya. Eh? Dia ada kat sini ni. Ah. Ah, dah ada dah. Dah cantik dah. Kita keluarkan dia saja. Ya. Yeah. Okay? 1 per B sama dengan 2K per H uh, kurungan 1 per U tambah 9 per H. Pak, saya dah keluarkan dah. Uh, dia dah jadi dah. Y besar saya 1 per V. kecunan saya dah ada. X besar saya pun dah ada. Pintasan saya pun dah ada. Dah cantik. Dan okay? hmm. uh, apa perlu kita buat? Macam tadi lah, Sean. Kita yeah. gantikan nilai. Uh, kita banding yang ni. Saya ambil kecurunan. Mana saya dapat 3.55 ni? Dari graf tadi. Kita dah cari nilai C tadi, pintasan kita compare. Ah, ha, ini barulah step terakhir untuk kita compare. So pindahkan, kita dapat H sama dengan 2.535. Dapat dah H. Ah, ha, next kita nak cari K pula. Saya bandingkan ni lah sebab ni kecerunan. Ah, ha, saya bandingkan dengan nilai ni. Mana saya dapat nilai ni? Cerunan kita daripada graf tadi, kita dah dapat. Ah, ya. ha, bandingkan. Okay, so H ni pula saya dah ganti. Kita dah dapat ni eh. Saya gantikan. Right? Ah, ha, so ini permudahkan seperti biasalah kita dapat K sama dengan negatif 5.13. So, lengkap. Kalau macam ni, Sean, biasanya markah dia 10. Oh, yelah sebab kita ada banyak langkah untuk dibuat. Ha, ah, So, kalau tak jawab tu memang sangat-sangat rugilah sebenarnya. Ya. Yeah. Ah, ha, bolehkah kita tengok soalan seterusnya? Boleh. Ke? Boleh, alright. Okey, yang ini pula, konsep yang sama je, cuma apa yang membezakan dia, Sean? dia tak bagi persamaan. Ah, ha, suka Aa. hati dia je. Ah, <laughs> ha, kan? Ah, ha, kejap bagi, kejap tak bagi. So, nak cari titik pun yang sama. Okey, okay, tak ada beza. Yang ini jadual baru ni pun sama. Saya lajukan saja sebab hmm. langkah yang sama. Ya. Yeah. Alright. Sama juga kita plot juga titik dia. Alright. Ha kita plotkan titik saya laju je. eh sebab benda ni yang sama macam yang tadi. Mm -hmm. Okey, saya nak fokus kepada untuk cari persamaan tu sebenarnya. Okey. Ha so ni garis lurus dia kita buat so next step sama juga kita cari kecerunan dan juga kita cari pintasan ah okay. ha, yang ini pula Sean saya nak tunjuk ya, saya pakai titik yang lain daripada yang lain. macam ha. tadi saya kata saya pakai titik yang kena kan ya, Cikgu. ini saya tak nak pakai pula oh boleh okay. ke saya nak pakai yang ni nak ambil yang lain pula dekat atas titik dia dekat, dekat atas garis lurus tu bolehkah boleh asalkan dia di atas garis lurus boleh pilih mana-mana titik asalkan di atas garis lurus okey ah ha, kan fleksibel tu hmm. tak kisah nilai dia akan sama okey contoh saya pakai dengan kosong dengan 0.4 and then 2.0 dengan 2.45. Saya pakai dua titik ni. Saya dah tanda. Okay. So kita dapatkan kecerunan. Pintasan pun sama Sean. Kita boleh dapat terus daripada graf. Okay. So settle yang itu. Yang ini tak payahlah. Yang ini sama je. Kita dah buat konsep tadi. Kita nak buat persamaan eh. Okay. Uh, ungkapkan Y dalam sebutan X. Alright. So ingat bila dia minta persamaan je keluarkan persamaan yang asal. Ah, ha, so kita ganti semua maklumat tu semua dah ada, Syah. Ya, cikgu. Kita dah ada. Y besar kita dah nampak pada graf tadi, dia minta. Ya, betul. M kita dah dapat pada graf juga. Ya. X besar pun dah ada. Pintasan pun kita dah dapat. So oh. apa nak buat? Ganti je. Oh macam tu je. Ah, ha, benda dah ada. Ah, ha. ha, jangan panik nampak eh tak ada persamaan lah. Adah, ah, dah, dah sudah panik. Ah, ha, ya, jangan ya. panik. Benda dah ada. Kita ganti je. Cuma berhati-hati eh. Soalan kata ungkapkan Y. Ini bukan Y, ini X per Y. Ah. Ha. Okey. So apa cara dia? terbalikkan. Okey, hati-hati ya. Bila nak terbalikkan pastikan penyebut dia adalah sama. Oh ya. Yeah. Ah Mampir kena samakan. Ah yeah. so saya samakanlah darab dengan 8. Okey. So saya dapat y x y x per y sama dengan 41 per 40 x kuasa 2 tambah 16 per 40. Ah baru kita boleh combine. Dah combine baru kita boleh terbalikkan dia. Okey, ah ni saya terbalikkan. Yeah. Okey. So sekarang ni kita nak y saja. Kita tak nak x ni. Apa nak buat? Campak dia lah pergi sana. Campak je, Syah. Ah, macam tu. Ah. Ah, dia dalam keadaan bahagi. Eh. Bila yeah. pindah, dia akan jadi darab. darab. Darab, tempatnya dekat atas, bukan di bawah. Bawah yeah. bahagi. Ah, situ je lah. Selesai. Kita dapat Y sama dengan 40X per 41X kuasa 2 tambah 16. Selesai. Ah. Ah, dia konsep dia sama je, Syah. Yang membezakan adalah soalan C tu. Sama ada dia minta kita bagi persamaan Mm -hmm. ataupun dia suka cari pun boleh ubah. Ah ha, itu je lah yang beza oh, dekat sini. Oh okey ayo. Ya, ah ha, tak yeah. susah sebenarnya 10 markah nak dapat tu. Ha -ha. Tak cuma susah. mungkin murid akan rasa sedikit mungkin susah ataupun keliru sebab langkah-langkah uh, dia adalah panjang tetapi kalau kita um, masih kekal kepada konsep dia iaitu y sama dengan mx tambah c tu rasanya memang bolehlah digunakan bukan boleh memang patut digunakan juga untuk menyelesaikan masalah yang kita ada di sini. Yes betul Syah. Apa-apa pun pegang ikut je langkah. Soalan tu mai dia dah bagi kita proses dah. Kita yeah. ikut saja proses tu. Yeah, betul ah, ya betul. Ha, alright. So yeah. uh, kita nak sambung ke macam mana? Boleh cikgu, ni? kita boleh sambung. Boleh sambung. Alright. So contoh so, yang keenam ni saya tak nak cerita daripada yang awal ni. Yeah. Saya nak fokus soalan yang nombor dua ni je. Oh. Soalan sebab soalan A B B1 ni semua sama langkah dia macam tadi. Okey. Saya tak fokus yang B2 ni sebab dia lain sikit. Ah ha, soalan dia apa eh? Uh, cari nilai Y yang betul jika satu daripada nilai-nilai Y telah tersalah catat semasa eksperimen. Ah, Yang mana salah catat tu? Okey, Agak-agak Sean lah. Yang mana salah catat? Tengok daripada graf. Uh, seperti mana yang cikgu sebutkan tadi kan. Uh, gaisan di luar gaisan linear tersebut adalah ralat. Saya rasa yang gaisan yang, yang itu lah yang titik yang tidak uh, berada yang, atau yang, yang sangat jauh. Yang lonely sini. Ni. <laughs> uh -huh. uh. Ya betul. Uh, dialah sebenarnya yang tersalah catat. Ah, ha. ha, murid kalau nampak soalan pelik sikit ni dia dah alamak alamak macam mana kan? Ha, tak baca soalan betul-betul, perhatikan. So kita ada satu yang tercicir sini, lonely dia dekat situ. Ah, ha, okay? So apa nak buat? Ah, ha, kita tarik dulu. Baca dulu paksa x dia berapa? Hmm. Jangan kena sampai dekat x eh. Dekat pangkal tu atas sikit sebab kita nak betulkan dia. Ini yeah. salah. Kita nak betulkan dia kena sampai dekat graf. Okay, sampai dekat graf. Hmm. So kita tahu nilai like x dia adalah 3.5. Ah, ha, saya tarik sampai sana. Okay, saya tarik dia sampai dekat sana baru kita nampak dan kita baca 21. Okey, tapi berhati-hati. Paksi Y Y besar saya adalah XY. Oh. Soalan nak nilai Y. Biasanya murid okey, inilah jawapan dia. Ha ah. bukan eh. Soalan nak Y, kita ada XY. Bagai akan perangkap dia tu. Takkan kau kanalah takkan baca soalan tak dengan betul. 10. Ya. Ah itulah. So, kita gantikanlah. X ni kita dah ada eh. Ha ah. Mana dapat? Ah ha, ni kita dah cari. Oh. Ah, ha, kita gantikan. So, 3.5 darab y sama dengan 21. And then saya cari y, bahagikan. Ah, ha, itu so kita dapatlah jawapan y itu adalah 6. Oh. Ah, ha, okay. biasa yang ni lah Biasanya dia akan terus. Ah, ni lah dia jawapan dia. Ah, ha, tak baca soalan betul-betul. Ah, ha, tajuk hukum linear ni sebenarnya kalau kita, dia macam ni lah saya kata. Hmm. Jangan terlalu kalut nak jawab. Nampak yeah. senang lah nak jawab kan. Jangan ha -ha. terlalu kalut satu persatu baca soalan sikit-sikit sikit. sikit, sikit. Ah ha, kalau tanya saya eh estimate saya untuk soalan ni biasanya dalam 15 minit lah paling lama pun jangan lama sangat. Kalau terlalu lama soalan lain kita tak dapat jawab rugilah nanti. Iyalah betul. Ah ha, kat situ. Alright okey nak okay, sambung ya. ke boleh, macam eh. mana Syah? Nanti ha. saya ada soalan untuk murid-murid kita ego ha. yang ada dalam talian semuanya okey ke? Dah boleh faham? Patutnya saya nak tanya soalan murid ego Ifai. Ifa kan sebab tadi saya salah sebut nama dia. Go. saya tersebut uh, Effy. Maaf ya Ifa sebab tu dia tak senyum <laughs> dah tadi ego. Ah okey tak apa tapi tak apa, ah, ifai, sebelum Ifai okay, kita teruskan ifai, lagi kan? Ifa okey ya. Ah okey ya. Okey sebelum kita teruskan lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didek TV KPM TV KPM Anda sedang menonton sukses SPM 2021 Subjek kita ataupun mata pelajaran kita pada hari ini adalah matematik tambah hal Okey, cikgu jom kita teruskan cikgu Okey, alright So, uh, saya ulang balik, kita recap balik lah ah, Apa ya. kita dah belajar hari ini hmm? So, yang pertama kita dah belajar macam mana nak tukar daripada hubungan tak linear kepada linear So kita ada empat proses tadi eh. Oh, ya. So proses yang pertama, boleh ke saya nak minta murid jawab proses yang pertama? Oh, boleh ah, je. Boleh. boleh. Alright. So proses yang pertama saya minta a uh, sana boleh jawab tak? Apa step pertama kita buat tadi untuk lukis graf? Ah uh, kita kena catat dulu nilai a uh, paksi x dengan paksi y. Okey. Ah uh, kita kena catat maksudnya buat jadual yang baru. Ah yeah. uh, macam mana nak buat jadual baru? Tengok kepada soalan dia nak apa. Ah hmm. uh, itu langkah yang pertama. Langkah yang kedua pula. Ah ha, lepas tu kita buat apa? Ah ha, Ryan, kita buat apa pula tu Ryan? Lepas dah buat jadual tu kita buat apa? Plotkan titik. Yes, kita plotkan titik. Lepas plotkan titik kita buat garis lurus penyuaian yang terbaik. Ha, ah yeah. ingat ya ciri, ciri ciri penyuaian terbaik tu ada dua. Ah ha, yang pertama dia mesti sambung semua titik, seberapa banyak yang boleh lah. Ah ha, mestinya taklah semua, kau tak, tak ada lah pula kan. Ah ha, pasal yang terakhir mesti dia bertaburan secara seimbang. Okey, langkah ketiga. Apa langkah ketiga yang kita kena buat? Uh, langkah ketiga. Lepas dah bina jadual, kita dah plot. Lepas tu kita buat apa? Kita kena cari nilai kecerunan. Satu lagi, ada dua kita cari. Nilai kecerunan dan nilai pintasan Y. Yes, very good. Ah, so Kita kena cari kecerunan dan juga nilai pintasan. Kecerunan guna formula yang Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Pintasan Y, mana kita nak cari? daripada graf boleh nampak terus. Ha uh itu -huh. uh, yang saya kata panjang kan lurus sampai lalu dekat Pak Siwai. Ya. Yeah. Uh, so langkah yang ketiga, so langkah yang keempat pula, langkah yang terakhir sekali apa kita perlu buat? Uh, siapa pula nak panggil ni eh? Ah uh, Syam pilihlah seorang. Saya boleh pilih ke? Uh, saya bagi Syam pilih hari ni. Okey uh, saya pilih ah Elisha ego sebab dia nampak macam dia boleh jawab. Oh boleh jawab. Ah, uh, Okey. Yeah, sebab dia senyum ego. Dia senyum, senyum ah. tu dipahamlah uh tu -huh, kan. Kan? <laughs> kita kena bandingkan Yes, betul. Kita bandingkan persamaan yang diberi hmm. dengan graf yang kita lukis. Ha, itulah langkah-langkah dia, Sean. Tapi kalau lah murid lupa, mm ha, kita biasalah kan soalan banyak, lepas tu kita lupa. Ha, so, apa nak buat bila kita lupa? Baca saja soalan. Soalan tu akan guide kita proses by proses by proses. Ikut sahaja soalan. Ya. Ingat lagi satu lagi pesan saya yang terakhir. Tolong ya anak murid semua dekat rumah dengan kat sini. Bawa pembaris yang panjang ni untuk lukis graf gari lurus. Ha, biasanya yang ni dia tak nak bawa ni. Dia tak nak beli yang ni. Cikgu yang cikgu pegang tu sama dengan saya kan. Lebih kurang 30 cm lah. Yes. Tapi Aa. tak payah nak panjang sangat 1 meter. Adalah tak payahlah. Yang itu kadang marah pula pengawal <laughs> POP SPM. Terus Aa. eh ni lebih ni. Aa, Aa. Macam tu. Aa, Aa. So cukup eh, Mesti bawa yang ni. Itu yang terbaik lah. Ya cikgu. Aa. So saya rasa uh, itu sahaja setakat ni. Tapi uh, apa yang saya boleh kata, saya boleh cakap dekat sini lah. Apa yeah, yeah. yang kami dah ajar dekat sini, mm -hmm. apa yang saya dah bagi dekat sini, takkan, uh, maksudnya dia takkan uh, dengan, kena sulamilah. Kena sulam dengan latihan daripada murid sendiri. Kena buat latihan yang berterusan lah, Sean. Ya, yeah, betul. Uh, bila buat latihan berterusan, mm -hmm. so kita akan jumpa pelbagai soalan sebenarnya. Ya. Yeah. Yeah. Uh, bila pelbagai soalan, baru kita nampak apa masalah soalan ni sebenarnya. Mm -hmm. Kalau kita tengok tadi, mm -hmm. kita belajar ada persamaan. Ya, yeah tak ada persamaan. Lepas tu dicari pelaralat. Ah. Sebenarnya boleh lagi Sean eh dia boleh tanya lain pula. Dia boleh tanya uh, dia boleh minta lukis graf garis lurus pula satu lagi. Ah, oh. Ah uh, okay. pun ada. Ada. Ah uh, tapi masa suntuk takal saya nak tunjuk kan. Ah hmm. uh, jadi murid kalau boleh cari. Cari soalan bentuk-bentuk soalan yang pelbagai lah dekat situ. Ya. Ah uh, supaya nanti bila jumpa je masalah kita akan lebih mahir. Ya. dia ya, bagaikan kita gunakan macam analogi kalau kita nak berlatih untuk berlari kan kita naik bukit, turun bukit itu adalah pelbagai cara untuk menaikkan stamina kita. Sama juga untuk matematik itu kita carikan pelbagai soalan supaya kita mahir dalam topik tersebut. Dan sebelum kita berakhir juga mungkin cikgu boleh berikan rumusan kepada pengajian kita hari ini, pembelajaran kita hari ini. Okey, so untuk hari ini murid-murid semua kita dah belajar hukum linear Uh, hukum Lini ni ada dua jenis soalan. Yang pertama, dia tak suruh lukis graf. Dia suruh kita bina persamaan ataupun mm. tak ada persamaan. Yeah. Okay. Uh, dan dia bagi log lah. Uh, mm. Biasa kalau tanya saya, saya suka bagi log ni. Sebab murid saya macam, ha log? Uh, dia macam tu. Uh -huh. Kita kena biasakan dia kan. Yeah. Uh, so yang kedua, soalan yang kedua, kita kena lukis graf. Uh, yang lukis graf tadi tu empat proses yang saya sebut tadi lah. Mm. Dan pastikan bila buat graf tu, ni, dia pakai baris panjang uh, dan pastikan... Jangan risau, kita punya nilai tu mungkin akan berbeza dengan rakan yang lain tapi pastikan tidak terlalu jauh. Ah specialnya tajuk ni itulah Sean. Ya. Ah nilai yang tepat tu ah bukanlah kita sebab kita bukan terima nilai yang tepat. Ah dia ada julat dia. Ya. Ah so tak semestinya kita jawab yang tu oh itulah jawapan kita. Ah ya. tak. Jangan risau yang itu, buat saja. Ah Oh, rasa okay. cukup dah kot panjang tu saya cerita <laughs> tu. <laughs> ya cikgu baiklah cikgu terima kasih lagi sekali ya kepada cikgu Nur Syazana atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan ha kepada mereka yang menonton sekarang dan juga kepada mereka yang ada dalam talian ha ini membawa manfaat kepada anda semua untuk uh, mahir dalam mata pelajaran kita uh, matematik tambahan untuk topik kita pada hari ini iaitu hukum linear dan juga terima kasih kepada rakan-rakan kita yang ada dalam talian kita ada Ifai uh, Haikal, Ryan, Sahina, uh, Alisha dan juga Syarvita terima kasih bersama kita dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di sukses SPM 2021. Jumpa lagi. Bye. Didik TV KPM Hai, nama saya Nur Aina Dira, calon SPM 2018. Dan saya Nur Aina Jiha, calon SPM 2020. Dan hari ini kami akan share beberapa tips untuk pelajar skor matematik tambahan. So, tips yang pertama, kena buat latihan setiap hari daripada pelbagai jenis soalan. So pelajar kena buat spend time uh, buat satu hari dalam lima soalan dan juga soalan tu kena variasikan dari negeri-negeri lain, uh, past years, trial SDP dan juga MRSM supaya pelajar akan lebih biasa dengan pelbagai jenis soalan SPM tips yang kedua. Tips yang kedua, kalau kita tak faham uh, sesuatu topik dalam apps kita kena cepat-cepat tanya cikgu ataupun tanya kawan-kawan yang lebih mahir supaya kita tidak mudah lupa. Dan tips yang terakhir, kita kena lakukan besi dalam setiap topik supaya kita boleh jawab uh, pelbagai soalan. Okay, sekian sahaja tips daripada kami. All the best to challenge SPM 2021. Bye! Hai semua, saya Santia Maulah Sundra, bekas pelajar SMK Kuci Tiki Bangsa cara saya untuk dapat skor dalam Ad Max dan Max ialah anda semua kena buat banyak soalan yang kualiti seperti soalan hebat. Seterusnya, saya akan terus tanya cikgu atau kawan jika saya tak tahu macam mana nak buat soalan tersebut. Saya akan pastikan saya buat soalan Ad Max setiap hari walaupun satu soalan. Akhirnya, yang paling penting ialah saya buat semua soalan trial SPM Tips ini sangat membantu. So, all the best semua junior yang akan menduduki ESPN tahun ini. Jangan putus asa, teruskan usaha anda.